بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا يا أرحم الراحمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah hari ini insya-Allah kita mari tafsir surah Yasin dan kita sambung tafsir surah Yasin dan kita sampai ayat yang 3 ya iyalah Allah Subhanahu wa taala ba'da a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa famna 'ala siratin mustaqim 'ala siratin mustaqim innaka laminal mursalin ala siratul mustaqim. Jadi Allah Subhanahu wa taala dia hantar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita tu dengan hadiah tu duduk dalam siratul mustaqim. Tetap di atas jalan mustaqim, ya. Jadi jalan hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hak Allah Subhanahu taala hatta Rasul sallallahu alaihi wasallam jalan yang betul tidak belok dan jalan lurus. Jadi istirah siratul mustaqim ni ulama tafsir banyak. Makna setengah ulama tafsir siratul mustaqim ni Quran. Jadi satu makna siratul mustaqim Quran. Dan dua makna siratul mustaqim ni jalan sunat-sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam anbiya yang pahal-pahal dah. Setengah ulama tafsir siratul mustaqim makna kita serah pada Allah Subhanahu wa taala ikut agama dia. Jadi banyak-banyak tafsir lah siratul mustaqim ni. Patut supaya kita sebut semualah kaedah tafsir ni kalau ulama mari tafsir satu kalimah banyak makna. Kalau tak belaga kita boleh ambil belaka. Kalau belaga kita kena terjih. Jadi sirat mustaqim ni kita boleh tafsir kata sirat mustaqim ialah Quran dan sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan jalan-jalan anbiya hal pahal-pahal dah. Dan kita kena serah terima Quran ni dan terima sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu makna sirat mustaqim gitulah. Jadi dalam sirat mustaqim Allah Subhanahu taala sebut dua cara tekah-tekah ya sana sirat mustaqim pada dia. Ihdinas siratal mustaqim. Itu ya sanad dia. Tukar-tukar ya sanad kita. Nah, ya sanad sirat mustaqim hak kita. Kata fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratal mustaqim. Maksudnya ya sanad sirat mustaqim pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tukar-tukar ya sanad pada dia ihdinas siratal mustaqim. Kita nak capu apa nak dua tu kerana Allah Subhanahu taala tukar-tukar ya sanad sirat pada dia. Atkah-kah ya sana sirat pada kita. Yang idhafah pada Allah. Atkah ya idhafah pada kita. Apa maksud dua tu kali ya kita nak mari tafsir capa dua tu. Apabila dia sana dia. Ihdinas siratal mustaqim. Maksud tu Allah Subhanahu taala tuwe wahyu tu. Tuwe syariah tu. Tu maksud ihdinas siratal mustaqim. Tapi kalau dia sana pada makhluk dia. Maksud makhluk dia tu pegang dengan siratul mustaqim ni, terima siratul mustaqim dan amal dengan siratul mustaqim. Jadi kalau dia sana pada dia sendiri, mana dia tu eh. Lepas tu kalau dia sana pada makhluk dia, maksud makhluk dia tu terima dan amal dengan siratul mustaqim. Lagu mana kita nak hidup leh tetap dalam jalan yang betul, jalan yang tidak belok. Lagu mana kita nak duduk dalam siratul mustaqim. Kerana penting kita nak duduk dalam siratul mustaqim ni. Jalan yang ambiak dan Allah Subhanahu Wa Taala winikmat kita jauh pada
benar-benar apa ni akhirat anu jauh pada api neraka kerana siratallahi allazi an'amta alaihim dah aminan nabiyyin orang yang duduk dalam siratul mustaqim ni orang nabiyyin an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa tu semua sifat yang molek belaka fa syuhada masuk dalam duduk dalam siratul mustaqim fa anbiya yang orang yang saleh dan orang mati syahid syuhada semua tu duduk dalam siratul mustaqim wa hasuna ulaika rafiqa sebab tu kita kena gapo tik jalan-jalan kita nak we kita duduk dalam siratul mustaqim duduk dalam jalan betul. Satu cara kita nak duduk dalam jalan betul ni kita nak amal kita kena turut sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis dia turih satu turih dia turih dia turih betul patut lepas patut dia keliling hak betul tu dah tepi-tepi hak betul tu ya. Ya turih lek kanan, ya turih lek kiri, ya turih lek kanan, ya turih lek kiri. Lepas tu dia kata apa? Hak lek kanan, lek kiri ni kata, inilah jala-jala ada syekh. Dengar tak suara? Tim? Ya, kamera dah jadi yang tahu. Buka kartu. Tengok mula. Ya, jalan yang dua kita nak. We kena jalan, kita duduk dalam jalan siratul mustaqim ni. Ialah kita kena tawakal pada Allah SWT. Serah diri kita pada Allah SWT. Dan kita ambil asbab-asbab yang betul. Kita kena tawakal dengan Allah Subhanahu taala, kena beriman dengan Allah Subhanahu taala, barulah kita ni duduk dalam siratul mustaqim. Karena Allah Subhanahu taala sebut dalam Quran kata la aqudanna lahum siratal mustaqim. Syaitan ni dia nak duduk we kita sesat pada siratul mustaqim. Nak usha we kita sesat pada siratul mustaqim. Dia kata dia ni semua manusia ni dia nak sekat jalan pada siratul mustaqim. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sebut malaikat orang hak syaitan tak leh sekat pada siratul mustaqim dua sifat. Innahu laysa lahu sultanun 'alal ladina amanu. Dia tak leh sekat jalan yang siratul mustaqim. Pihak satu alladina amanu orang beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala cukup syarat semua rukun iman ni semua tu. Dan wa'ala rabbihim yatawakkalun. Dan dia tawakkal pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiga kita nak letak dalam siratul mustaqim, jalan yang betul, kita kena doa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala banyak. Allah Subhanahu wa ta'ala sebut dalam surah Fatihah dan kita 17 kali kita doa minta sama Allah Subhanahu wa ta'ala widuk dalam siratul mustaqim. Dalam surah Fatihah lepas kita puji Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in. Itu kita puji Allah SWT dengan tauhid uluhiyah dan kita minta sama Allah SWT, Ihdinas Siratal Mustaqim. Dan jalan yang Allah SWT sebut, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladina An'amta Alayhim, Ghairil Maghdubi Alayhim, Waladhalin Amin. Bukan jalan orang Kristian, bukan jalan orang Yahudi, kerana orang Kristian ni ambil ugamu dengan cara mudah-mudah. Dan orang Yahudi ni ambil dengan cara agama, dengan cara payah-payah, kerah-kerah deh. Fak Nasrani ambil agama dengan cara tak ngaji. Fak Yahudi ni ambil agama dengan cara kenak. Dia kenak ayat, dia tahrif ayat. Jadi Islam ni, jalan yang tengah, yang betul, ialah ihdinas siratal mustaqim. Dan Allah SWT sebut, lepas ihdinas siratal mustaqim, ayat yang lima, Tanzil al-Aziz al-Rahim. Tanzil al-Aziz al-Rahim. Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala ialah dia tugung. Allah Subhanahu wa ta'ala buat tugung Quran ni. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala sifat dia yang maha kuasa.
dan lagi lipah rahmati. Allah Subhanahu taala kuatkan kuasa dan lipah rahmati. Kalau kita tengok dalam Quran ni ada dua kata ni. Kata Allah Subhanahu taala dia guna dalam Quran cara yang apa panggil cara yang baik. Eh, cara yang nawi kita semangat, dia panggil salah panggil uslub thawab, uslub at-targhib, nawi kita suka buat. Sebab dia sebut sini rahim. Sifat Allah Subhanahu taala lipah rahmat. Nah, nawi kita semangat. Bila kita buat ibadat, kita buat amal, kita ingat Allah Subhanahu taala apa ni lipah rahmat, kau semangat nak buat. Kau nak harap nak buat. Eh, nak buat pahala, cari pahala harap minta sama Allah Subhanahu taala. Kerana Allah Subhanahu taala lipah rahmati. Lepas tu dia sebut sifat lain pula. Kerana takut sebut sifat rahmat saja. Duk perhatikan Allah Subhanahu taala rahmat saja. Tak takut ke Allah Subhanahu taala lah kerana dia luah lah lipah rahmati ni. Buat tak takut ke Allah Subhanahu taala nak kurang nak amal. Neh, kurang nak amal, kurang nak apa ni? Apa ni? Nak gi buat maksiat deh. Sebab tu Allah Subhanahu taala sebut Al-Aziz. Kena nak wicapo dua ni sifat Allah Subhanahu taala walaupun dia lipah rahmati, dia maha kuasa. Dia syadidul iqab. Sari'ul iqab, cepat azab. Berat seksa. Jadi kita kena duduk dalam dunia ni dalam ibadat kita kena ada dua perkara ni. Nak ada harap Allah Subhanahu taala, harap rahmat dia dan kita takut seksa dia, azab-azab dia. Jadi Allah Subhanahu taala buat turun Quran Karim dan kita kena beriman dengan Quran Karim. Cara kita nak beriman dengan Quran Karim ni tak tubik dengan cara yang kena ada pak perkara semua. Cara kita nak beriman dengan kitab-kitab Allah Subhanahu taala buat turun dan masuk dalam dia Quran Karim. Satu, kita kena percaya kata bahawa Allah Subhanahu taala turun. Allah Subhanahu taala buat turun kitab-kitab dia. Dan cara benar. Hak. Tak salah. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Tidak mari yang benar batil, tidak mari benar yang salah. Allah buat turun kitab-kitab dia tu dengan cara betul, dengan cara sungguh. Dua, kita kena beriman, percaya dengan apa-apa kita tahu dalam Quran atau dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, nama-nama kitab Allah Subhanahu taala hatta tu. Seperti Quran, seperti Taurat, seperti Injil, seperti Zabur, seperti Suhuf Ibrahim, Suhuf Daud. Tu nama-nama Allah Subhanahu taala sebut dalam Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut nama-nama kitab Allah Subhanahu taala. Betul, kita kena beriman dengan kitab tu dan dengan nama-nama dia. Tiga, kita kena tasdiq bima sahha min akhbariha. Kita kena percaya gapo-gapo Allah Subhanahu taala sebut berita-berita dalam kitab-kitab dia tu. Gapo hak dia Allah Subhanahu taala sebut kisah cerita-cerita anbiya hak sabiqin hak lepas pada apa Allah Subhanahu taala sebut gapo cerita dalam Quran tu hak nabi ha nabi duk perang ha nabi duk mana gimana hijrah di Mekah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ha akhirat-akhirat tu semua kita kena beriman dengan berita Allah Subhanahu taala sebut dalam Quran. Yang keempat, kita kena amal dengan hukum-hukum Allah Subhanahu taala sebut dalam Quran. Empat perkara ni kita kena beriman dengan kitab barulah sesuai dan sempurna iman kita biiznillah subhanahu wa taala. Ayat kene litunthira qauman ma unthira aba'uhum fahum ghafilun. Allah Subhanahu wa taala hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaka laminal mursalin dan buat turun Quran tanzilal azizir rahim supaya gapo, supaya litunthira qauman ma unthira aba'uhum, supaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi ingatan dan amaran-amaran kepada kaum
deh kaum itu yang datuk-datuk nenek-nenek yang telah lama dah tidak beri ingatan dan amaran. Sebab tu fak dia duk terlupa, lalai. Ha, jadi Allah Subhanahu taala hatta Quran, abad tu orang Quran dan hatta Rasulullah hijaya tu untuk dua kali. Deh, dengan cara umum. Satu, litunzir. Dua, litubashir. Satu, untuk apa? Untuk berita yang gembira, yang baik pada orang mukmin. Laqad haqqal qawl. Apa-apa ni? Ma nursilul mursalina illa mubashirin wa mundirin. Mubashirin, yang berita yang baik, sangat baik kepada orang beriman. Wi berita yang gembira pada orang beriman. Nah, sebut. Kalau kita buat amal-amal, Allah SWT balas syurga. Kalau kita buat amal-amal, Allah SWT balas kita duduk dengan cara baik. Nah, kalau kita buat amal, Allah SWT muah rezeki, itu benda baik. Itu panggil mubashirin. Yang dua, hijau yang dua, Allah SWT hatta Rasul dan betul-betul Quran ni untuk inzar, ingati, ingat teh yang benar. Allah Subhanahu Taala ni ada seksa juga. Kalau kita buat benar, jahat-jahat, kita buat benar maksiat, Allah Subhanahu Taala balah dengan seksa. Sebab tu Yusuf mari inzar. Inzar ni untuk we kok manusia yang amaran dan Allah SWT lari gapo kita kena beringat kerana Allah SWT kalau kita salah pergi buat maksiat atau pergi buat benda mungkar, Allah SWT yang mari seksa kita, mari balas dengan cara azabun adim. Ada warning. Sebab tu Rasulullah SAW mari Allah SWT hatta dia, mari sebut benda-benda yang baik, rakyat benda-benda baik, nabi orang yang beriman ni, orang mukmin beriman pada benda yang sebut tu kerana Allah SWT mari nak balas yang benar baik. Dan Rasulullah SAW, Allah SWT hatta dia tu untuk nak ingat kita, ingat benar-benar maksiat tu kena jauh pada benar-benar maksiat kerana Allah SWT dia sesa dengan syarat azabin adim. Itulah tujuan Allah SWT sebut kata dia hatta Qur'an, dia bertuang Qur'an dan dia hatta Rasul, innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim tanzilal azizir rahim. Dua ni Allah SWT hatta dua ni tujuan apa? Tujuan nak inzar, ingat. Ingat teh dan amaran-amaran kerana lama dah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi Allah SWT hatta dia lama dah fak dia tu tak dengar benar-benar amaran, benar-benar ingat teh. Kerana masa Isa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu masa jaa banyak tahun enggak. Boleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah SWT nak hatta dia nak jadi rasul. Jadi fak dia tu terlupa habis lah. Fak apa panggil datuk-datuk, nenek-nenek tu dah terlupa habis lah. Allah SWT suruh masa Isa, Allah SWT hatta Isa. Jadi panggil tu terlupa dan Allah SWT mai hatta Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk nak ingati mula. Sebab tu kata litunzira qauman ma ata ma unzira, litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun, dengan hadiah tu dah terlupa lalai. Dan Allah SWT hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah kita buti di ayat ni. Bahaya ni kita mari sambung ayat-ayat lain-lain lagi dari surah Yasin. Aku lu qawli hadha wa astaghfirullah liwakum. Astaghfiru innahu wal ghafur rahim. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.